Fatihah. Right. Okay, so boleh mulakan dengan Al-Fatihah dan baca doa. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alayna hikmatak wa insur alayna min hauza'ini rahmatik. Ya arhamarrahim. Wa syrah lana sudurana wa yassir lana umurana فهل الأسلة من نسالنا يفقه قولنا ربنا زلنا من من ورزقنا فهما ربنا آتنا في الدنيا sana. وفي الآخرة سنة وتنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد Okay, amin. Alhamdulillah. So kita, saya serahkan pada Cikgu Aisyah untuk mulakan kelas. Okay, right. Okay, assalamualaikum warahmatullahi sejahtera semua. Jadi, untuk pagi ni, untuk uh, mengimbas kembali apa yang awak dah pelajari semalam dan pastikan yang awak faham apa yang saya bebelkan. So, kita akan guna aplikasi Crosslab ni. Dan kita akan jawab teka silang kata ni. So, saya cara nak jawabnya saya nak awak Uh, type dulu jawapan pada soalan yang saya dah baca. Kemudian bila saya kata now baru tekan. Enter. Okey? Okey? Okey. Okey. Okay. Now soalan pertama. Sistem peredaran ikan dikenali sebagai sistem peredaran Okey. Sistem peredaran apa? Satu, dua, tiga. Now. Yes. Okey. So kita tengok betul ke tak jawapan dia. Okey. Betul. Tunggal. Okey. Next. Apabila jantung kita ambil nombor dua. Okey, apabila jantung mengendur, lima limfa mengalir kembali ke jantung melalui lubang seni yang dikenali sebagai Okey. Now. Ostium, ostium, yes, ostium. Okey, tengok. Betul ke ostium? Yes. Okay, ostium. Okay, next. Nombor tiga. Kita ada perbezaan antara sistem peredaran manusia dan amfibia. Ialah manusia mempunyai dua. Okay, now. Ventricle, peredaran. Yes, yes. Okay, boleh ada dua. Iaitu itu satu peredaran, satu ventricle. Tapi lebih tepat lagi yang membezakan antara uh, manusia dengan amfibia ialah kita dua-dua uh, ada dua sistem tau amfibia dan manusia dua-dua ada dua sistem. Yaitu amfibia ada apa dia? Palmo cutaneous kan dan sistemik. Tapi uh, manusia mempunyai sistem pulmonary dan uh, uh, sistem sistemik juga. Tapi yang membezakan manusia dengan amfibia adalah manusia mempunyai dua ventricle. Okay. So, manusia mempunyai dua ventricle. Okay, next. Nombor empat. Dalam sistem peredaran darah sentiasa terkandung. Uh, dalam sistem peredaran, apa uh, sentiasa terkandung dalam salur darah tertutup? Eh, macam sangat. Apa yang selalu terkandung? Satu, dua, tiga, now. Yes, okay, no. <coughs> so, dia jawapan dia ialah ter... Tertutup. Okay. Okay. Kita dah tutup. Next, kita ada nombor lima. Organisma multisel memerlukan sistem apa bagi memenuhi keperluan pertukaran bahan buangan dan nutrien? Okay, now. Sistem apa? Pengangkutan, pengangkutan. Yes, sistem pengangkutan. Okay, next. Kita ada nombor enam, nombor enam. Organisma apa yang mempunyai jumlah luas permukaan kepada isi padu yang kecil? Okay, satu, dua, tiga. Now. Unicell, multicell. Multicell. Unicell ke multicell ni? Kita tengok siapa yang... Okay, multicell. Lagi ramai yang sebut multicell. So, kita tengok. Yes, jawapan ni ialah multicell. Okay, nombor tujuh. Sistem peredaran amfibia mempunyai dua jenis peredaran iaitu peredaran apa dan peredaran sistemik. Baru saya sebut tadi. Amfibia mempunyai sistem peredaran apa? Okay. Okay, now. Palmo cutaneous. Yes. Palmo cutaneous. Okay, last sekali. Okay, apakah cecair bernutrien menyerupai darah yang terdapat dalam kebanyakan invertebra? Okay, now. Hemosilium, limfa, Hemolimfa. limfa. Yes, hemo limfa. Okey, hemosilum adalah adalah ruang di mana hemolimfa tu akan bergerak keluar daripada jantung dia, daripada aorta tu uh, dan memenuhi segala ruang. Ruang tu yang kita namakan sebagai hemosilum. Ruang yang akan yang yang menadah hemosilum tu. Okey. So cecair tu adalah apa yang kita kenali sebagai hemolimfa. So itu apa yang kita dah belajar semalam. So, untuk hari ini kita akan bergerak ke subtopik seterusnya iaitu Okey yaitu sistem peredaran manusia. So, dalam sistem peredaran manusia ni ada beberapa perkara, eh ada beberapa a uh, objektif pembelajaran yang awak perlu a um, capailah. So, sekali awak akan memerihalkan komponen sistem peredaran darah di mana kita ada jantung dan salur darah. Dan ada satu lagi Okey, jantung, salur darah dan ada satu lagi iaitu uh, kenapa tiada? jantung, salur darah dan juga uh, darah. Okey, so kita akan menerangkan komposisi darah. Okey, uh, di, uh, di mana darah ni ada dua bahagian iaitu plasma dan darah. Kemudian kita akan membanding dan membezakan antara jenis salur darah. So kita ada tiga jenis salur darah yang kita kena banding beza iaitu arteri, kapilari dan vena. Okey, lepas tu kita akan memerihalkan komponen sistem peredaran manusia. Eh, eh, okey. Eh, kejap. Okey, uh, kita akan, kita akan juga bincangkan pasal uh, Pasal konsep jenis sistem peredaran dan organisma multisel terbuka dan eh kita akan melabelkan struktur jantung manusia, vena cava, atrium kanan, vena uh, semua-semua bahagian-bahagian jantung itulah. Okey, yang apa? Dan kemudian kita juga akan melihatkan fungsi bahagian jantung. Okey. Itu apa yang kita akan belajar hari ini. Okey, so kita ada tiga komponen utama. Macam yang saya cakap tadi kita ada darah, jantung dan salur darah Okay So darah tu apa? Darah tu adalah sejenis tisu penghubung Sejenis tisu penghubung yang terdiri daripada plasma Sel darah dan platelet So dia ada tiga benda ni Ia bertindak sebagai medium penghubung Okay so dia yang akan menghubungkan uh, Badan kita dengan uh, nutrien yang kita perlukan Uh, tak kira lah sama ada uh, oksigen ataupun uh, glukos, semuanya akan bergerak melalui sistem peredaran darah lah. Macam yang apa kita belajar masa nutrisi dulu, di mana nutrien-nutrien uh, tu akan masuk ke dalam salur darah kita untuk dibagikan ke seluruh badan. So next kita ada jantung. Jantung ni berfungsi sebagai pam berotot yang mengedarkan darah ke seluruh badan. So macam juga um, kalau awak ada... Macam uh, mana nak cakap Kalau awak ada uh, sistem uh, Kalau macam kita tengok dekat kolam kan Kalau contoh kolam renang ke Kita nak masukkan air air ke dalam kolam tu Kita perlukan pump untuk untuk masukkan air tu dalam Dalam kolam renang tu So macam tu juga dengan badan kita Kita perlukan untuk pastikan yang badan tu Sentiasa darah tu Jadi dia sentiasa bergerak tanpa berhenti Okay next kita ada darah Sel ni terdiri daripada arteri, capillary dan vein yang dihubungkan kepada jantung dan mengangkut darah ke seluruh badan. So itu tiga komponen utama dalam sistem peredaran manusia. Okay. Now. Ada gambar mengapa gambarnya tak muncul. Okay. So darah. Darah ni terdiri daripada 55% plasma lima puluh lima peratus plasma. So dia bertindak sebagai medium pengangkutan medium pengangkutan dalam badan. So plasma ni lah yang akan angkut semua aa uh, apa? Aa uh, semua kita punya kita punya aa uh, nutrien dan aa uh, oksigen lah dalam plasma, uh, uh, nutrien lah dalam badan kita. So seluruh badan. Dia dia adalah medium untuk yang menggerakkan. Dia macam kalau awak Uh, awak dalam kolam renang kan uh, Apa yang membawa, eh, kalau renang pula, awak dalam sungai kan Apa yang membawa satu-satu bot tu bergerak? Air kan So air itulah medium yang membawa uh, membawa kapal tu bergerak Jadi plasma ni boleh dikatakan macam uh, air tu tadi Okay, so lepas tu kita ada 45% komponen sel So kita ada terdiri daripada sel darah merah atau eritrosit platelet dan sel darah putih atau leukosit. Okey, so ini adalah komponen plasma. Okey, komponen plasma ni dia terdiri daripada air. Satu dia ada air? Ya, okay, satu dia ada air. So air aa, plasma ni terdiri daripada 90% air. Lepas tu dia ada medium pengangkutan dan pelarut bagi gas respirasi, ion, hasil pencernaan dan bahan pengumuhan, perkumuhan. So dia dia adalah medium pengangkutnya lah. Macam saya kata tadi dia macam ibarat macam air dekat sungai yang awak boat So dia adalah medium pengangkutan tu. So siapa ingat lagi protein plasma ni kita jumpa kat mana? Kat mana kita jumpa perkataan protein plasma ni? Sebelum ni kita ada belajar Aa, ada satu organ yang menghasilkan protein plasma ni. Apa dia organ tu? Siapa ingat lagi? Dalam bahagian nutrisi apa yang menghasilkan? Yes, terima kasih Mak Zijing. Yes, hati yang menghasilkan protein plasma. So kita dah belajar protein plasma dihasilkan oleh hati. So dalam protein plasma ni kita ada tiga benda iaitu fibrinogen, fibrinogen yang me, uh, yang berfungsi sebagai uh, pembekuan, uh, dia berfungsi dalam pembekuan darah lah, dia bantu kita untuk bekukan darah. So apa fungsi pembekuan? Kenapa kita kena darah kita kena beku? Dalam situasi apa? Cedera. Cedera, yes. Kalau kita terluka kan. So dekat situ kalau kalau awak biarkan je, awak biarkan je darah awak mengalir apa jadi kat awak? Kekurangan darah. Kekurangan darah. Yes. Okay so sebab tu kita perlukan a uh, fibrinogen ni untuk pembekuan darah. So lepas tu kita ada albumin yang mengawal tekanan osmosis darah. So kenapa kenapa darah ni tekanan dia kena kekal seimbang? Kalau terlebih apa jadi? Apa nama penyakit dia? Kalau tekanan darah tinggi nama dia apa? Darah tinggi. Darah tinggi. Okay. So lepas tu kita ada uh, globulin. Globulin ni ialah sejenis antibody yang terlibat dalam pertahanan badan. So ini berkaitan dengan kita punya pertahanan badan lah. Contoh macam kita demam ke apa ke. Globulin ni antara apa yang berfungsi lah. Okay next kita ada bahan terlarut seperti glukosa. Okay glukosa. Lepas tu kita ada urea, gas respirasi, bahan buangan daripada badan kita. So masa kita dah belajar masa nutrisi dulu kan. Antara bahan buangan kita tu uh, dia akan di, dibawa keluar kan. So antara uh, bila bila macam mana bahan buangan tu nak dibuang daripada badan kita mesti melalui sistem peredaran darah dulu untuk dibawa ke tempat-tempat yang sepatutnya lah macam contoh uh, peluh kita ke, air kencing kita ke macam tu. So dia dibawa Uh, melalui uh, darah ni tadi. So nutrien, macam nutrien uh, pentinglah untuk pertumbuhan, pengekalan kesihatan kan. Lepas tu bahan buangan, bahan toksik yang perlu disingkirkan. Lepas tu gas oksigen, keperluan untuk respirasi sel. Okay. Dan last sekali ada hormon dan enzim. Hormon ni mengawal uh, aktiviti fisiologi dalam badan. Okey, lepas tu enzim ni pula mm, mana kita jumpa? Um, dekat mana dia terhasil? Dekat mana? Kita kita ada belajar enzim ni masa nutrisi juga kan? Dekat mana antara tempat yang enzim ni boleh terhasil? Di mana? Guys? Dalam sel, kelenjak ilium. Yes, dia ada kelenjar dia dan uh, ada juga yang dihasilkan dekat hati. Okay, so dia, dia ada ada kelenjar, kelenjar, kelenjar dia lah. Ke, kelenjar tertentu dia uh, bergantung pada enzim apa yang kita perlukan. So dia terlibat dalam metabolisme sel. Okay. So next, kita ada jenis sel darah. So sini ada, ada ikut gambar ni, kita ada eritrosite. Allah, Kita ada eritrocyte, kita ada platelet, kita ada leukocyte. Ni semua gambar dalam buku teks. Boleh jumpa. Okay. Now, kita mulakan dengan eritrocyte. So, eritrocyte ni dia mempunyai membran yang kenyal. Membran plasma dia kenyal. Lepas tu, dia berbentuk cakra dui sembung. So, awak boleh tengok sini. Bentuk dia cakra dui sembung. So, dia kiri, dia depan dan belakang dia dua-dua, eh, ah dia dua-dua cembung. Dia bentuk cembung macam tu kan. So, belak depan belakang awak boleh nampak dia memang cembung. Kalau awak tengok, uh, dekat buku teks awak muka surat 176 tu pun awak boleh nampak macam mana bentuk dia bila dibelah dua. Okay. So, lepas tu dia tidak mempunyai nukleus. Lepas tu dihasilkan dalam sulang, tulang tulang sum sumsum seperti sternum dan tulang rusuk. Okay. Now, kenapa dia tak ada nukleus? Kenapa, kenapa kita punya uh, sel darah merah ni tak ada nukleus? Apa logik dia? Why? Siapa tahu mengapa? Untuk mengangkut lebih oksigen. Yes. Sebab kita bila dia macam tu, bila dia dia cengkung, dui cengkung macam tu. Lepas tu tak ada nukleus dekat tengah-tengah. Jadi dia boleh menempatkan lebih banyak oksigen. Dan sebab tu juga dia dihasilkan dekat tulang sumsum. Okey. Now, kalau awak tengok dekat bawah tu. Dia suruh awak fikirkan kenapa sel darah merah mempunyai nukleus. Dan bersaiz lebih besar daripada sel darah merah manusia. So apa kebaikan dan keburukan dia? So, awak rasa kenapa apa kebaikan bila sel darah merah katak ni ada nukleus? Kenapa dia tak sama macam kita? Ah, uh, tak ada nukleus. Apa kebaikan dia bila dia ada nukleus tu? Apa fungsi nukleus, guys? Mitosis. Yes, pandai. Yes, sebab bila dia ada nukleus dia boleh membahagi mitosis kan. Jadinya sel darah merah katak ni dia tak perlu macam kita dihasilkan dekat tulang. Jadi dekat dalam sel darah tu dalam salur darah tu sendiri dia boleh membahagi dan membentuk lebih banyak sel darah tanpa perlu macam kita kena tunggu tulang sumsum -sum kita yang keluarkan. So itu kebaikan dia lah dia ada dia ada nukleus. Okey. Tapi apa kekurangan dia? Apa kekurangannya bila dia dia tak uh, bila dia ada nukleus tu? Yes, pandai. So oksigen yang diserap dalam uh, dalam sel darah merah katak tu dia jadi kuranglah berbanding manusia. Tapi, Tuhan ni Maha Adil tau. Walaupun macam tu, tapi uh, apa yang menyebabkan uh, dia masih boleh berfungsi dengan baik? okey sebab dia ada dua tempat untuk yang yang boleh mem membekalkan dia oksigen kan. Dia ada kulit dan dia ada uh, dia ada paru-paru. So dia ada bekalan oksigen lagi banyak daripada kita. Dia dia ada tempat uh, pembekalan oksigen tu lagi banyak daripada kita. Dia ada dua tempat. And then motif metabolisme katak ni sangat rendah tau. So dia dia tak perlukan tenaga yang terlalu banyak. So oksigen kan perlukan untuk kita punya metabolisme sel kan. So dia tak perlu tenaga yang terlalu banyak. Uh, jadi uh, tak apalah dia ada nukleus pun uh, tak apa sebab dia tak perlukan oksigen lah yang banyak macam manusia. Okay. So itu itu sejenak lah. Okay lepas tu kita ada uh, apa ni? Uh, ia dimusnahkan dekat hati atau limpa melalui proses phagocytosis. Oh. Okey, dia di apa kan melalui proses phagocytosis. Okey. Um, okay, tadi saya lupa nak tunjuk jap eh. Okey, macam mana darah ni di dibahagikan kepada a uh, bahagian-bahagian tadi macam uh, macam gambar yang awak tengok dekat buku teks muka surat 175 tu kan Macam mana dia bahagikan um, Kita punya Kita punya darah kepada empat bahagian tu Siapa tahu proses je? Siapa tahu? Mesin EUU? Mesin tu? Mesin tu? Ah, ha, mesin, mesin apa namanya? Emparan, yes. Saya dah belajar kan pasal emparan ni. So macam mana mesin tu, mesin tu mm, berfungsi? Pusing je. Dia pusing je. Dia pusing slow-slow ke dia pusing laju-laju? Laju. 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 Okey. So, awak tahulah kan macam mana fungsi fungsi uh, mesin emparan tu kan? Okey. Oh. Okay, next kita ada platelet. Okay, platelet ni dia tak ada bentuk-bentuk yang apa tahu bentuk yang tetap. Dia ni terhasil daripada serpihan atau cebisan sitoplasma sel yang berasal daripada sumsum -sum tulang. So dia asal dari sumsum -sum tulang juga sama juga dengan um, kita punya sel darah merah. So dia asal daripada sumsum -sum tulang. So, tempoh hayat dia lagi lagi sikit daripada uh, sel darah merah kita tadi iaitu selama seminggu je. So, apa fungsi platelet ni? Pembekuan darah. Yes, dia berfungsi dalam pembekuan darah. Okay. So, kita gerak lagi. Now, kita ada leukocyte. Okay, leukocyte ni dia ada dia ada bentuk yang tak tetap dan berubah-ubah. Lepas tu dia ada nukleus. Okey, hmm. dia ada nukleus. Lepas tu dia tidak mempunyai hemoglobin. Okey, sel darah merah kita tadi, uh, dia ada hemoglobin. Okey, masa yang awak tengok dekat buku teks awak, okey, dia ada hemoglobin. Dan hemoglobin itulah yang menyebabkan macam mana uh, menyebabkan uh, pigmen merah tu. Okey? So yang tu awak boleh baca sendiri dekat dekat buku teks awak macam mana uh, oksigen boleh melekat ke awak punya sel darah merah tu eritrosit tu. Okay. So um, sebab kan sel darah putih ni dia tak ada hemoglobin so dia tak berwarna merah. So dia warna putih. So kita panggil dia sel darah putih. Tapi kalau dalam mikroskop biasanya kita tak nampak dia warna merah lah. Biasanya kita nampak dia macam purple-purple merah-merah sikit. Eh purple ke pink macam tu. Okey, So dia pun dihasilkan di sumsum -sum tulang. Dan dia mempunyai tempoh hayat kurang daripada seminggu. Okey, Eh, dia dia dihasilkan dekat sumsum -sum tulang dan dia mempunyai tempoh hayat kurang daripada lima hari. Okey, Dia mempunyai tempoh hayat yang kurang daripada lima hari. Now, ini adalah jenis-jenis a -jenis, uh, leukosit ni. Leukosit ni terbahagi pula kepada dua. Satu granulocyte, satu lagi agranulocyte. So kenapa dia ada dua bentuk yang ni? Siapa tahu? Kenapa derivar. kenapa nama-nama nama dia macam tu? Tak ada yang tahu? Okay sebab kalau awak tengok dekat luar dia ni, kalau granulocyte ni Luar dia ada macam bintik-bintik ni, granul dekat luar ni Ha nah, tengok yang ni dia ada, dia ada macam bintik-bintik, macam -bintik, ada bintik-bintik Kan? Kalau untuk uh, air dia macam clean je, tak ada apa pun Bersih je Okay? So Dekat granulosit ni kita ada tiga jenis granulosit iaitu neutrophil, eosinofil dan basofil. Kita ada tiga. Okay so kita tengok apa um, struktur dia. Yes granul. Ah, dia, dia macam ada bintik-bintik kat luar tu. Nampak tak? Okay. So dia ada tiga jenis iaitu uh, pertama sekali neutrophil. So neutrophil ni terdiri daripada dua hingga lima cuping. So ni awak boleh tengok dia ada tiga. Lepas tu dia menelan sel bakteria dan sel atau tisu yang mati akibat luka secara phagocytosis. So phagocytosis tu apa? Apa dia phagocytosis? Mengendur <Sess> dan Apa dia? Abdi Afwan, di sini. Keadaan aku yang dan mengecil apabila uh, dia nak makan. Dia mengandu dan mengecil apabila dia makan? Betul ke? Pegasitosis ni yang dia tu kan, yang dia ada ada kaki yang dia masuk, dia makan tu macam tu. Betul tak? Awak oh, belajar tak masa mana? Kaki, palsu, kaki palsu. Ha, ha. ha kan? Okey, yang ada kaki palsu tu kan? Yes, dia akan mengelilingi benda tu. Eh, dia, dia akan tangkap guna kaki palsu tu dan makan dia. Okey, so itu adalah fungsi neutrofil. Terperistasis. Terasa macam kenal. Okey, lepas tu kita ada uh, isinofil. So isinofil ni terdiri daripada dua cuping. So kalau kita nampak je dia ada dua saja cuping dan dia ada granul tu maknanya dia isinofil lah. Macam ni dia ada dua. Oh, Allah. Okay, dia ada dua. So dia ada nukleus terdiri daripada dua cuping yang melawan keradangan dan tindak balas alergik. So kalau awak awak ada macam allergic tu ah ni di, ni, lah dia puncanya. Tindak balas allergic. So, so maksudnya bila-bila awak awak ada sesuatu yang menyebabkan awak allergic, dia ni lah yang yang penyebabnya awak gatal-gatal semua tu, dia lah yang bertindak balas terhadap bahan allergic awak tu. Okey, lepas tu kita ada basofil. Basofil ni adalah paling rendah dalam darah. So kita susahlah nak jumpa basofil dalam darah. So dia mengandungi heparin yang mencegah pembekuan darah. Okay, tadi kita dah cakap pasal macam mana apa yang terjadi kalau darah uh, Darah tak beku kan So sekarang ni kenapa kita perlukan uh, Heparin pula dalam badan kita Kenapa kita perlukan uh, anti pembekuan pula dalam badan kita Apa jadi kalau darah beku tak semena-mena dalam darah kita Apa dia? Apa dia apa lagi Nak gerak darahnya tersumbat, bergumpal ke? Yes dia akan Darah kita akan bergumpal la dia beku kan so dia bergumpal la So kalau darah kita membeku bergumpal tu apa jadi kat kita? Apa apa penyakit yang mungkin Ha apa jangan laju sangat Apa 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 penyakitnya? Cepat. Siapa tadi? Adib dengan ni. Adib dengan Afwan. Kata apa tadi? Adib, Afwan. Lumpur. Ya, yeah, dia dia bukanlah terus lumpur, tapi kita kita kenali sebagai a uh, stroke. Siapa kena siapa tahu stroke ke apa? Siapa tahu stroke tu apa? Tahu tak? Case. Stroke tu adalah apa yang berlaku bila kita punya salur darah tersumbat dekat otak. So bila otak kita tak terima oksigen, dia akan menyebabkan kerosakan lah dalam badan kita. So tu yang kita punya badan akan lumpuh sebab uh, sebab tu lah pembekuan darah yang berlaku dekat otak. Kalau itu kalau berlaku pembekuan darah dekat otak. Kalau berlaku pembekuan darah dekat kita punya salur darah dekat jantung, apa jadi? Meninggal meninggal. terus-terus meninggal. Heart attack lah dulu. Kita biasanya pembekuan bila bila berlaku sumbat lah kan. So, bila berlaku sumbat, pasal ada pula pembekuan darah. So, itu juga boleh menyebabkan uh, uh berlakunya uh, heart attack macam tu lah. Okay so sebab tu kita ada heparin ni. Di mana heparin ni berfungsi untuk memastikan yang darah kita lancar je. Dia, dia, tapi dia tak banyak lah dalam darah kita. Sebab Nanti kan kalau terlalu banyak heparin, nanti kita akan kita akan uh, cair sangat darah kita, nanti kan jadi penyakit lain pula. Okey. Tapi eh, biasanya heparin ni kalau secara dari segi perubatannya kita gunakan untuk macam ibu-ibu mm, yang bersalin a uh, scissor atau uh, tak scissor tu apa. Bersalin secara bedah kan. So kita akan bagilah ubat-ubat macam ni untuk elak ubat-ubat anti pembekuan darah sebab ibu-ibu yang bersalin secara pembedahan ni dia senang kena Uh, darah beku Kenapa orang kata mati tu? Okay, so itu itu adalah tentang besofil Okay, next kita ada agronolocyte Agronolocyte ni yang tak ada apalah kalau, kalau awak tengok dia licin je kan Tak ada granul kat luar tu kan Okay, so dia licin je Okay, so limfosit dia menghasilkan nukleus yang sangat besar dengan cytoplasma yang sikit. So, awak boleh tengok dia punya nukleus tu besar gedabak, lagi besar daripada sel dia. Sel uh, lagi, lagi uh, hampir nak memenuhi uh, dia punya dia punya sel tu. Okay, so besar betul bulat ni kan? Yang yang purple pekat ni kan? So, apa fungsi dia? Dia menghasilkan yang memasuki badan. Lepas tu kita ada menghasilkan antitoksik terhadap uh, toksin yang dihasilkan oleh bakteria dan virus. So dia dia ni lah yang akan macam kalau contoh satu-satu virus tu hasilkan toksin. So dia lah yang akan menghasilkan antitoksin untuk me, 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 menyembuhkan kita daripada kesan toksin uh, bakteria atau virus yang yang menjangkiti kita tadi. So lepas tu kita ada monocyte monocyte ni adalah leukosit yang paling besar. So kalau awak tengok bawah mikroskop, awak nampak dia paling besar, dia clean, tak ada granul luar. adalah monocyte. So monocyte ni a uh, leukosit. Nukleus dia berbentuk bujur. Macam awak boleh tengok kat sini. Dan fungsi dia sama juga menelan bakteria serta sel atau tisu mati secara fagositosis. Okey, macam cara tadi fagositosis iaitu dia telan guna kaki palsu tu. Okey. So itu habislah pasal leukosit. Next kita ada salur darah manusia. Okey, salur darah manusia ni uh, kita ada tiga jenis yang kita kena tahu iaitu arteri, capillary, darah dan vena. Okey, so awak oh, belum tengok buku, buku teks muka 178. Kalau awak tengok, arteri ni dia ialah salur darah yang mengangkut darah keluar daripada jantung. So, uh, ni arteri. Dia daripada, contoh kalau atas ni, atas ni ada jantung. Dia akan angkut keluar. Darah daripada jantung. So, arteri ni adalah untuk mengangkut darah dengan cepat pada tekanan yang tinggi ke tisu. So, dia, dia, tekanan dia kena tinggi. So, bila tekanan tinggi, sebab itulah dia mempunyai otot licin yang tebal uh, untuk menahan tekanan tu tadi. Kalau contoh dia dia nipis, apa akan jadi? Apa Peta, akan pecah. jadi kalau kalau arteri ni nipis? Peta. Yes, dia boleh pecah. So kalau pecah nanti jadi uh, pendarahan lah dalam badan awak kan? So itu akan menyebabkan bahaya juga dalam badan awak kan? So sebab tu dia Uh, dia kena uh, mempunyai mm um, otot dia yang uh, otot dia uh, tebal sebab nak menahan tekanan darah yang tinggi tadi. Okey? Pastu ah uh, kita ada dekat arteri ni juga ada satu lagi nama dia aorta. So aorta ni ialah arteri utama yang meninggalkan jantung. Arteri so daripada daripada bentuk jantung tu awak akan nampak nanti nanti saya akan uh, tunjuk pasal jantung. So daripada jantung tu uh, ada salur keluar Dan jantung uh, salur tu adalah apa yang kita namakan sebagai aorta. So dia mengembang apabila menerima darah keluar dari jantung Jadi dinding arteri yang kenyang menghalang arteri Daripada pecah akibat darah bertekanan tinggi So sebab dia baru pump kan So dia sangat laju Dar Macam mana jantung kita ber berdenyut tu Dengan sangat laju tu So dia kena tahan tekanan tu So dia kena pastikan yang dia betul cukup kuat untuk tahan So dia, dia tebal Lepas tu dia akan uh, arteri ni akan bercabang menjadi salur kecil yang disebut sebagai atriol. So sini dia bercabang keluar uh, kepada atriol dan atriol ni terus bercabang dan berakhir dengan capillary. So daripada atriol ni tadi dia akan bersambung kepada capillary. Jadi itu adalah di mana uh, arteri ni membawa Uh, darah daripada jantung keluar ke seluruh tisu badan. Now, uh, lepas tu kita ada juga capillary darah. Kapiliri darah ni yang ni lah iaitu salo darah yang berdinding nipis. Okay so dia setebal satu sel je. Dia ada satu sel je kat sini. So dia endotelium ni ada satu je. So dia tak ada lapis tebal-tebal macam macam uh, arteri ni tadi yang ada tebal kan. Tak, dia dia nipis je. Dia ada satu sel je. So dia sangat nipis. Kenapa dia kena nipis? Kenapa Aku dia nipis? Terang. Kenapa? Pertukaran gas. Yes, untuk memudahkan pertukaran gas. Dan selain tu, pertukaran gas je ke yang berlaku dekat dekat capillary ni? Nutrien. Okay. Nutrien, yes. Kat situ juga berlaku pertukaran nutrien. Okey lepas tu kita ada vena. So vena ni adalah di mana? mula, -mula capillary ni capillary ni dah dia dah berlaku pertukaran gas kat sini kan? So dia akan bergerak dan dari situ dia akan pergi ke uh, bentuk saluran darah yang lebih besar iaitu venul. Macam tadi kalau arteri dia punya bentuk yang lebih besar daripada capillary nama dia arteriol. Kalau vena nama dia venul. So venul ni akan bercantum membentuk vena yang membawa darah kembali ke jantung. So darah ni akan kembali ke jantung kita. So vena cava adalah vena utama yang membawa darah teroksigen kembali ke jantung. So apa dalam jantung nanti ada vena cava yang akan membawa darah tu aa uh, daripada aa uh, daripada kita punya aa uh, sel capillary ke jantung untuk dibawa pula balik ke paru-paru untuk kita dapatkan pula oksigen baru kan. So itu adalah fungsi vena. Okay. So ini adalah perbezaan antara arteri, kapiliri dan vena lah macam yang saya cakap tadi. Dia ada kalau macam arteri dia ada dinding tebal, dia berotot, dia kenyal, dia sangat, dia dia kena sangat kuat untuk cukup kuat untuk kita tampung uh, apa ni dinding tadi. Uh, tampung darah yang bertekanan tinggi tadi. Lepas tu capillary pula dia tebal satu sel je dia dia lembik lah dia senang pecah sebenarnya tapi dia penting kenapa dia penting untuk aa, bersaiz satu sel walaupun dia lemah dia senang pecah tapi dia penting dia kena satu sel sebab mudah untuk kita berlaku pertukaran gas antara aa, pertukaran gas dan nutrien serta bahan buangan aa, antara capillary tu aa, darah tu ke aa, sel badan kita So next kita ada vena. Vena ni dinding dia nipis, kurang berotot dan kurang kenyal sebab darah tu dah darah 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 tu dah tak ada nutrien kan. So darah tu dah slow lah, dah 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 lembik, dah, dah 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 tak laju dah. So dia dia nipis lah. So apa yang membezakan antara arteri dengan vena? So ini adalah uh, dia punya perbezaan yang paling besarlah, dia ada injak. Okay? So vena ni dia ada injap untuk mengekalkan aliran darah selala. So kenapa awak rasa apa maksud apa yang di apa yang maksud yang dinyatakan kat sini? Kenapa dia kena ada injap untuk mengekalkan aliran darah selala ni Apa maksud dia? Guys, apa maksud dia? tak alir balik. Yes, supaya dia tak tiba-tiba dia macam bisa untuk ni kan. So dia ada injap. So injap tu menahan bila dia naik, dia tak boleh patah balik. Dia dia dah tersekat kat situ je. Dia naik je. Okay? So dia tersekat kat situ je. tersekat. Ha, maksudnya dia alir dalam satu arah saja. Okay. Lepas tu dia, um, tekanan dia tinggi, uh, kapiteri ni rendah dan vena ni sangat rendah sebab tu dia lukat inzap tu lah untuk mengekalkan aliran tu. Lepas tu kita ada arah aliran darah. Arah aliran darah arteri adalah dari jantung ke seluruh badan dan uh, capillary daripada arteri ke vena. So dia penghubung antara dua tadi. Satu dari sini, satu dari sana. So dia berhubung kat tengah-tengah tu. Dan uh, vena pula daripada seluruh badan ke jantung. Okay itulah dia. Eh. Okay, so itulah dia tentang apa yang kita belajar hari ni. So, saya memang sengaja tak nak ajar pasal jantung. Sebab, sebab saya nak bagi kerja. Yes, dah habis. Ha. Okay, so sebab saya nak nak bagi kerja. So, uh, berkenaan dengan jantung, saya nak awak buat. Ah uh, satu design apa-apa uh, informatif design uh, macam uh, tak kira lah awak nak buat poster ke awak buat, nak buat nota kreatif ke berkaitan dengan struktur jantung dan fungsi dia. Boleh tak? Saya nak awak hantar pada lambat hari Ahad ni. Boleh tak? Saya bagi di sekolah ni grup ah uh, tak eh nah awak lagi suka grup ke individu? Antarlah bentuk apa tak kira. Awak boleh buat dalam bentuk poster, awak boleh buat dalam bentuk ah uh, macam ah uh, mind map, awak boleh buat dalam bentuk lukisan bahasa awak. Ni ke suka hati. Okey, awak suka lagi dalam grup. Okey. Kalau dalam grup sekarang kita ada 32 orang, tolak 3, kita ada, sekejap, ni saya ada calculator. 32 orang, tolak 3, so ada 29 kan? 29. So 29 orang, saya bahagikan, empat orang lah satu grup. Eh, 4 orang. Tak, tak best. 29 boleh bagi berapa lah? Bagi dua. Nak dua je? Okay, dua je. Okay. So, tapi kali ni saya bagi awak tanggungjawab untuk bagikan diri awak sendiri. So, dekat dalam grup. So, dua ke tiga orang lah. Nanti ada satu grup tiga, tiga orang. Okay. So saya bahagikan awak. Uh, saya bagi peluang untuk awak pilih grup sendiri. Nanti dekat dalam grup awak, grup form 5, eh 4 tu. Uh, saya minta awak bahagikan sendiri dia awak. So bertanggungjawab sendirilah. Awak nak grup dekat mana. Ini how ada dua, dua. Ada dua grup. Eh dua nama. Okay. So. Uh, okay itu je lah untuk hari ni. Awak pun dah lambat nak bilas seterusnya kan. So itu sahaja Awak akan bagikan diri awak sendiri dalam Oh <tuh>, yeah group Okay so Okay Kalau tak nak group Eh kenapa tak nak group Nak lah Introvert <tuh, yeah> <tuh, yeah> Tak apa awak awak isi je nanti nanti saya akan buat senarai tu Dekat dekat group saya akan Awak akan tulis sendiri nama <tuh>, awak dalam dia. tu Okay Okay so jap, conclusion je sikit je. Okay so hari ni kita belajar pasal apa guys? Pak Adib, adib hari ni kita belajar pasal apa? Apa tadi sistem yang jawab? Salur darah, yes. Salur darah, sistem apa peredaran manusia. Okay. So kita belajar pasal uh, komposisi darah manusia. Dalam darah manusia ada berapa? Ada, ada berapa komponen? Dua. Ada dua. Okey. Dekat dua tu dekat plasma darah ada berapa? Empat. Right. Empat. Empat. Apa dia komponennya? Lima. Empat. Empat. Ada apa? Satu. Air. Air. Yes. Lepas tu kita ada lagi? Protein plasma. Protein plasma. Lepas tu? Bahan dari. Lepas tu kita ada last kali? Hormon Yes, lepas tu kita belajar pasal erythrocyte. Erythrocyte ada uh, bentuk apa? Berbentuk seperti apa? Dwi cengkong. Dwi cengkong. Okay, lepas tu kita ada platelet. So platelet ni uh, dia terhasil daripada Sum tulang. Oh, Sum tulang sum sum tulang okey lepas tu kita ada lukosaid lukosaid ada berapa jenis lima dua. lima jenis dua, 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 dua. yeah. ah dua. Ha, dua? dua lima kita ada lima jenis lepas tu kita ada berapa jenis salur? selula ada dua wait ya tiga tiga <laughs> apa dia tiga tiga tu apa Okay. Arteri, vena, capability. Yes, ya Allah pandainya. Okay, so apa yang membezakan arteri dengan vena? Perubahan, uh, perbezaan dia yang paling paling ketara. Satu ada apa, satu tak ada apa. Dinding dia tebal. Dinding dia tebal. Okay, lagi satu, lagi satu. Ada satu lagi perbezaan. Tekanan dia. Tekanan dia, yes. Yes, Mas Dijing, injab. Apa yang, siapa yang ada injab? Vena. Vena, okay. Vena ada injab. Sebab apa dia kena ada injab? Pastikan darah gerak sahaja. Yes, supaya darah tak mengalir pada arah bertentangan lah. Dia alai satu arah je. Okay, so itu saja yang kita perlu belajar hari ini Yang kita perlu belajar, yang awak perlu capai hari ini Dan lepas tu, satu lagi adalah kerja yang saya bagi tadi lah Okay, so terima kasih semua Ye, boleh tidur Sempat ke tidur? Tak ada kelas ke? Okay, terima kasih semua Okay, terima kasih okay. semua Okay, bye Pergilah breakfast <laughs> Terima kasih, cikgu Alright Terima kasih okay. Okay, terima kasih semua Okay bye Kejap oh saya lupa nak off recording Sekejap Eh. Ya. Stop